tapi tak terdetik hati saya nak memeluk Islam. Dan tak ada pun orang nak ajak saya. Sebab itulah saya macam banyak kaum Melayu, tapi berbesar dengan diorang, sekolah dengan diorang, tapi tak terdetik nak masuk Islam. Then saya bila saya masuk universiti di UPM, then lepas tu saya kerja, and then semua okey lah. Duit okey, semua okey, family okey. Then tapi bila dah umur dah 30 something, saya rasa macam jiwa tu tak ada, jiwa tu tak tenang. Walaupun semua okey, duit okey, semua okey, tapi I feel soul, kita panggil macam jiwa kan, soul kita tak nampak, tapi roh tu tak ada. Macam semakin lama macam semakin berkurang, macam tak sedap. Bagi melancung lah, ingat nak sedapkan sikit. Tapi melancung macam badan ada kat situ, otak saya macam tak tahu nak pergi mana. Macam tak ada hala tuju. Then sampai satu masa tahun lepas, saya tak tahu kenapa saya tiba-tiba dapat tahu Islam, that's the way. That is the way. Tak ada orang bagi tahu, tapi sendiri rasa. Saya macam, saya jenis orang yang tidur matilah. Kalau saya tidur lewat, bangun lewat. Tapi sampai masa tu, kalau pukul 4, saya terjaga. Tunggu azan subuh. Dan saya nangis. Kenapa saya nangis? Sebab saya faham apa maksud dia. Dia suruh kita pergi solat. Tapi saya tak pandai solat. Kenapa saya nak solat? Saya bukan orang Islam. Tapi saya nangis. Sebab saya macam tak menjawab seruan azan. Saya macam itu tanggungjawab saya. Dan saya tak buat. So, saya sedih lah. Macam nangis. So, and then masa tu saya nampak macam semua benda Islam is the way. Macam ada guide saya. And bukan saya nampak orang yang macam Pok Lee, one of the one person inspire me lah. Because Pok Lee orang Islam dan dia berjaya. Tapi bukan orang yang berjaya saya yang inspire me. Saya kalau drive balik kerja setiap kali, I sit in my comfortable car, aircon, dengan muzik bagus. Saya lihat dekat jalan, setiap kali jam lah kan, jam. Then ada sekumpulan orang Pakistan, Bangladesh. Dia balik kerja, dia jalan kaki. Kadang-kadang hujan, dia pakai kotak aje. Tapi saya macam ada orang bagi tahu saya, dia orang lebih mulia daripada saya. Dia orang Islam. So siapa yang bagi tahu saya? Siapa yang guide saya? So masa tu saya cari jawapan lah. Saya beli Quran, saya baca terjemahan dia. Dan finish it. Habiskan. Dan masa tu saya baru faham Islam macam tu. Lagi kuatlah saya punya keinginan untuk nak masuk Islam. So masa tu saya ada kawan mualaf, saya tanya dia macam mana. So dia ajak saya pergi join kelas. Serta join kelas tafsir Al-Quran lah. Masa mula-mula tu. Macam tu lah. So lepas dapat tafsir ni, tahanun? Tahanun ni baru lagi. Lagi clear. Bila tarikh tu? Perbezaan sebelum dan selepas. Tahanun tu minggu lepas je saya dapat. Lepas di atas semban. Bila masuk Islam tarikh? Tarikh Islam, sebenarnya saya belum register lagi. Nah. Okay. Mengucap. Mengucap hari-hari. Hari-hari. Start mula-mula? Ya. Yeah. Official. Saya tak rasmi. Saya tak official sebab bila saya kan because of azan kan. Saya ingat saya nak kena solat. So saya belajar. Masa tu ustaz saya YouTube. Ustaz YouTube. Okay. So saya solat lah. YouTuber. Saya solat.
And saya pergi kelas, pergi kursus yang bagi zakat punya semua-semua tu. Tapi sebab saya ada family. Saya ada family. So kalau dah kahwin, saya dah kahwin. Ada anak. So kalau saya, let's say kalau I register, I can ada di 3 bulan I kena bercerai. So I consider that, but in fact ada ramai ustaz yang dia advise saya, I kena bawa isteri saya masuk. So sekarang saya tengah dakwah dia lah. Datuklah ramai dalam Islam, dia Islam kan. Kita minta ilmu daripada Datuk, daripada Sabah, daripada Sandakan. InsyaAllah Datuk boleh share pengalaman. Kita jemaah kita insyaAllah boleh bantu. Terima kasih. Terima kasih.